Oke, hari ini nak ambil gambar raya sama dengan geng-geng office. So, everything's ready. More handset. Okay, let's go. Semua pergi Tasik Ilmu UTM. Okay, see you there. Let's go out. Sekarang pukul 8 pagi. Semua dah pergi sana. Okay, let's go. Kok rimbun. Eh, masih fotografi raya dekat Laman Menanti di Tasik Ilmu. Wah, cantik-cantik sudah. Tadi hujan, semua gambar dalam rumah Topika. Oh tu, ada lagi dah. Sekarang hujan dah berhenti sikit. Fotografi konvo pun ada. Ya, video kaya. Okay, kami di rumah Topika. Baru rasmi 3 hari lepas. Oh, ramai. Ramai juga orang gambar raya hari ni. Oh, iyo. Ah, ucapan hari raya. Selamat Hari Raya. Okay, selamat Hari Raya. Selamat bergambar raya. Nah, lambat. Dia, kita bayar ni. Bayar by hour lah. Tak lampu dia okey je, semua nak set lampu lain dia. Aisyah dah boleh tukar bidang lain. Rumah Topika sekarang. Oh, yeah.